and good morning to Mizeti and all my beloved friends. Before I start my presentation, I would like to introduce myself. First, me as Muhammad Daniel Hakimi bin Hairunizal, my number metric is 30 DLS 22F1005. On this glorious day, I would like to present our relative topic, which is warehouse operation. So, what is warehouse operation? And what is warehouse safety? So, let's see now. So, there is 7 contents that we need to learn today. First of all is overview of warehouse safety. Number 2, safety management. Number 3, safety policy. Number 4, safety regulation. Number 5, hierarchy. Number 6, recommendation. And number 7 is conclusion. Okay, so number 1 is overview of warehouse. They divided by 2, which is warehouse safety management, WMS, and hierarchy. So, what is warehouse safety management, WMS? A warehouse management system, WMS, is software that streamlines every part of warehouse management, from receiving and storage to picking, packing, shipping, inventory tracking, and all the step in between. Maksudnya dekat sini, sistem pengurusan gudang adalah perisian menyalurkan setiap bahagian maklumat bermula daripada proses pemilihan iaitu receiving sehinggalah semua langkah ini berjalan dengan lancar. So, contohlah kalau barang tu hantar, storage, inventory hantar dekat kita punya gudang, so kita kena melalui proses receiving dulu. Bila dah receiving, kita dah terima barang, kita dah key in barang tersebut, kita akan beralih ke proses picking, packing and shipping. Shipping tu maksudnya kita bersedia untuk menghantar barang tersebut kepada customer. Barulah ada proses rantaian bekalan tersebut untuk menjadikan warehouse safety management WMS ni. Number 2 is hierarchy. Hierarchy stands for hazard identification, risk assessment and risk control. It's a systematic process used to identify, assess and control hazard in the workplace to ensure safety and minimize risk to workers and the environment. SOP stand for Standard Operating Procedure, which is a set of step-by-step instruction that outline how specific tasks or activities should be performed to maintain consistency, quality and safety. Maksudnya hierarchy ni adalah kita boleh panggil sebagai SOP. Contohnya macam COVID sekarang, kita pun ada SOP dia. Tapi dekat warehouse pun juga kita ada SOP dia untuk mengelakkan berlakunya daripada kecederaan. Okay, so number 1 is overview of warehouse. They divided by 2, which is warehouse safety management, WMS, and hierarchy. So, what is warehouse safety management, WMS? A warehouse management system, WMS, is software that streamlines every part of warehouse management, from receiving and storage to picking, packing, shipping, inventory tracking and all the step in between. Maksudnya dekat sini, sistem pengurusan gudang adalah perisian menyalurkan setiap bahagian maklumat bermula daripada proses pemilihan iaitu receiving sehinggalah semua langkah ini berjalan dengan lancar. So, contohlah kalau barang tu hantar, storage, inventory hantar dekat kita punya gudang, so kita kena melalui proses receiving dulu. Bila dah receiving, kita dah terima barang, kita dah key in barang tersebut, kita akan beralih ke proses picking, packing and shipping. Shipping tu maksudnya kita bersedia untuk menghantar barang tersebut kepada customer. Barulah ada proses rantaian bekalan tersebut untuk menjadikan warehouse safety management WMS ni. Number 2 is hierarchy. Hierarchy stands for hazard identification, risk assessment and risk control. It's a systematic process used to identify, assess and control hazard in the workplace to ensure safety and minimize risk to workers and the environment. SOP stand for Standard Operating Procedure, which is a set of step-by-step instruction that outline how specific tasks or activities should be performed to maintain consistency, quality and safety. Maksudnya hierarchy ni adalah kita boleh panggil sebagai SOP. Contohnya macam COVID sekarang, kita pun ada SOP dia. Tapi dekat warehouse pun juga kita ada SOP dia. So, kita tengok juga kat sini hierarchy ni adalah systematic process used to identify, assess and control hazard in the workplace to ensure safety and minimize risk to
workers and the environment. Dalam high-rise SOP warehouse ni juga, dia untuk mengenal pasti, menilai dan mengawal bahaya di tempat kerja untuk memastikan keselamatan pekerja dan meminimumkan risiko pekerja dan persekitaran. Antara goals dan outline-nya adalah untuk bagaimana tugas atau aktiviti khusus perlu dilakukan untuk mengekalkan konsistensi, kualiti dan keselamatan. So, setiap warehouse mesti kena ada prosedur, kena ada SOP, kena ada polisi dia. Alright, next is the example of warehouse safety management, WMS. So they have a circle need to follow step by step. So number 1 is receiving. Terima barang dan kita key in barang. Cukup tak kuantiti barang tersebut. Lepas tu yang kedua, classify placement of good, work document configuration, storage relocation and ataupun kita bagi sebagai replenishment, good picking and preparing, packaging, dispatching and counting or stocking. So kat sini kalau kita bukan saja nak check barang tu, kita bukan tengok, kita kira guna manual, kita guna auto, kita ada guna DA data terminal. So kita boleh scan barang tu melalui PDA tu. So bila kita dah guna PDA tu, automatic dia akan transfer kita dekat komputer kita. So kita tak payah lagi nak tik-tik. Lepas tu kita tak payah lagi nak tanda-tanda betul ke tak ke. So automatic komputer tu sendiri dia akan tunjukkan kat kita apa yang kita counting. Kalau salah, kita boleh edit balik. So lepas tu juga kita boleh tengok dari segi packaging. Okay, packaging mestilah kena elok. Janganlah packaging yang dah terkoyak, dah damage. Tu janganlah. Kita mesti nak packagingnya mesti elok, rata dan kemas. Alright, number 2 is safety management. So apa yang dikatakan safety management? Keselamatan yang dikatakan dengan sesebuah organisasi. So safety management refer to the systematic approach taken by organisation to prevent accident, injuries and other adverse event in the workplace or any other setting. Maksudnya dekat sini, setiap organisasi ni perlu ambil peranan dan tanggungjawab terhadap pekerjanya, keselamatan pekerjanya, untuk mencegah daripada berlakunya kemalangan, kecederaan ataupun kejadian buruk di tempat kerja atau mana-mana persekitaran. So kat sini organisasi ni penting untuk ambil tahu keselamatan pekerja dia untuk mengelakkan daripada berlakunya kemalangan. Okay, so sebab tu kena ada hierarchy SOP. So number 2 is include developing safety policies and procedure, conducting risk assessment, providing training and education, enforcing safety regulation, investigating incident and fostering a culture of safety within an organisation. Okay, macam saya cakap tadi, kena ada SOP, kena ada polisi, kena ada prosedur untuk mengelakkan berlakunya pada kemalangan. Lepas tu juga kita boleh tengok, kita kena, kalau ada kemalangan tu, kita kena siasat dulu, siasat punca insiden tu berlaku supaya tak berlaku lagi insiden tu. So kita boleh ubah supaya tak berlaku lagi kemalangan tu. Lepas tu kita boleh adakan training. Training ni apa? Kita kena adakan kenapa training ni kena adakan? Supaya untuk mengelakkan berlakunya daripada kecederaan, supaya diorang tahu warehouse ni macam mana. So prosedur polisi dia. Alright, number 3, important in warehousing operation for a number of reason. Okay, kenapa pentingnya warehousing operation ni? Yang pertama adalah to protect inventory from theft, untuk melindungi inventory daripada kecurian. To protect employers from harm, untuk melindungi pekerja daripada bahaya. To comply with regulation, untuk mematuhi peraturan, untuk menjaga dan juga protect the company's reputation, untuk menjaga reputasi syarikat. So kat sini semua kena ada training daripada awal. Kena bagi tahu apakah dia punya important for warehousing ni. Sebab mostly kita banyak dengar orang-orang warehousing kena ada berlakunya kecurian. Tak kisahlah kecurian makanan ke, ataupun barang-barang stationery ke, minuman ke. Lepas tu juga kena terangkan kat diorang SOP bekerja dekat warehouse ni. Lepas tu kena tahu diorang punya peraturan, supaya
Langgarlah SOP atau peraturan tersebut. Mana-mana company yang tak ada SOP dalam warehousing tu boleh terus laporkan kepada pihak yang berkuasa. So, number 4 is the ultimate goal is to create a secure and healthy environment where people can work, live and interact safety. Maksudnya goal dia kat sini adalah untuk memastikan pekerja tu selamat. Lepas tu people bila dah selamat, orang boleh kerja dengan tenang. Lepas tu boleh kerja dengan betul. Alright, number 3 is safety policy. So, apakah yang dikatakan safety policy? Polisi apa yang kena ada? So, number 1 is ensure safety equipment are being used. PPE and other required equipment related to fire protection, design, maintenance and use of power industry truck. Maksudnya dekat sini untuk pastikan peralatan keselamatan digunakan oleh pekerja warehousing. Contohnya seperti PPE tu diorang kena pakai lah. Kenapa PPE tu diorang kena pakai? Untuk pelindungan daripada kebakaran, reka bentuk dari segi penyelenggaraan dan penggunaan truk industri berkuasa. So diorang kena pakai PPE tu untuk keselamatan. Ataupun kita panggil jaket yang warna hijau yang kita tengok warehousing pakai, tu kena pakai. Number 2 is inspect ladders before use. Ladder tu apa? Ladder tu adalah tangga. Help in reducing accident caused by misdefense. Ensure that they are parallel, level and uniformly spaced when in position for use. Maksudnya kena periksa tangga sebelum digunakan. Memastikan tangga tersebut rata sampailah ke atas. Jangan ada yang dah bengkok ke ataupun tangga satu baris tu dah patah ke. Kena check dulu sebelum digunakan. Okay. Lepas tu number 3 adalah untuk kita tengok kan kita ada zone kan. Kita tengok zone yang berbahaya. Kenapa kita kena letak zone-zone yang berbahaya? Contohnya seperti jalan licin. Okay. Jangan merokok. Ni pun penting Jangan merokok. Lepas tu kita boleh tengok simbol ada chemical, simbol chemical. Kenapa kena ada ni semua simbol-simbol dekat warehousing? Untuk membantu mengelakkan kesedaran orang ramai dalam zon berbahaya dan mencegah kemalangan dan kecederaan yang berlaku. Okay. Number 4 is be emergency ready. Maintain operational features for exiting routes like adequate lighting, operation marking and employable employer alarm system. Maksudnya dekat sini kena ada ciri-ciri laluan keluar ataupun ada macam alat emergency sekiranya berlakunya kebakaran ataupun ada perkara-perkara yang tak dapat dielakkan. Alright, number 5 is eliminating any potential safety hazard. Classify the potential hazard of chemical and communicate information concerning hazard and appreciate proactive measure to warehouse staff. Maksudnya kena ada dari segi communication. Okay, kena tahu apa tu bahaya di warehousing untuk melindungi bukan kita saja tapi melindungi juga worker-workers yang lain. Alright, number 4 is safety regulation. Apakah akta dalam safety ni, dalam keselamatan? Yang pertama adalah Occupational Safety and Health OSHA, Safety and Health Officer Regulation 1997. Yang dikatakan adalah long time injury means an injury which prevent any worker from performing normal work and leads to a permanent or temporary incapacity of work. Maksudnya dekat sini kecederaan masa hilang. Apa tu kecederaan masa hilang? Kecederaan masa hilang artinya kecederaan yang menghalang mana-mana pekerja daripada berlakunya kerja biasa dan membawa ketidakupayaan kerja yang kekal atau sementara. Contohnya kat sini kecederaan yang berpanjangan dah. Contohnya macam kaki patah ke apa disebabkan tergelicir dekat warehousing, so dia menghalang kita untuk membuat kerja di warehousing lah. So number 2, occupational safety and health, notification of accident, dangerous occurrence, occupational poisoning and occupational disease regulation 2004. Accident maksudnya means an occurrence arising out of connection with work result in fatal injury or non-fatal injury. So number 3 is occupational safety and health, classification, labeling and safety data sheet of hazardous chemical. A label of every packaging of a hazardous chemical commits and offer ensure on conviction be liable to a fine not exceeding 10,000 ringgit or imprisonment for a term not exceeding 1 year. Ni penting label terhadap bungkusan bahan kimia tu mostly kita jangan sentuh, biarlah orang yang berpakaran sentuh. Sebab apa? Bila disentuh oleh orang-orang yang di luar daripada bidang chemical, boleh didenda tidak melebihi RM10,000 ataupun dipenjarakan selama tempoh tidak melebihi 1 tahun. So
Lastly, number 4 adalah Occupational Safety and Health Committee Regulation 1996. An employer should provide and maintaining a system to communicate to enable any of his employer to make a complaint of other matter prejudicial to the safety and health of person. Macam yang saya cakap juga tadi, setiap warehousing ni kena ada prosedur dan SOP dia. Kalau tak ada SOP, so boleh menyebabkan kemalangan kepada pekerja. So kena memastikan organisation tu kena ada letak SOP kepada warehousing tu. Alright, number 5 is HIRAC. So first we refer to risk assessment stage. Number 1 is identify risk. This involve brainstorming potential hazard or threats that could impact your project or activity. Maksudnya dekat sini kita kena kenal pasti ancaman yang berlaku terhadap aktiviti yang dalam warehousing tersebut. So number 2, evaluating risk. Assess the likelihood and severity of each identified risk. This can involve qualitative or quantitative analysis. Maksudnya kat sini kita kena tahu atau kita kena tentukan risiko yang telah dikenal pasti. Kita kena klasifikasikan dia. So number 3, prioritize risk. Determine which risks are most critical or have the highest potential impact on your objective. Maksudnya kat sini kena utamakan risiko. Kena tahu risiko yang kritikal dan risiko tertinggi dekat objektif tersebut. So number 4, implement risk controls. Put the mitigation strategy into action and ensure that appropriate measures are in place to address the identified risk. Maksudnya kat sini kena laksanakan strategi mitigasi. Mitigasi tu apa? Strategi untuk mengurangkan risiko yang sesuai disediakan untuk mengenali risiko yang dikenal pasti. Kena buat macam ni lah. Kena buat SOP supaya tak berlakunya risiko lagi tu. Lepas tu last kali adalah monitor and review. Continuously monitor the project or activity to identify new risks and evaluate the effectiveness of the risk mitigation strategy. Maksudnya kena ada proses pantau, sentiasa memantau kawalan dalam warehousing ni untuk mengelakkan berlakunya daripada risiko kemalangan. Alright, next we look to hazard and potential risk in warehouse. So number 1 is slips, trips and falls. Wet or oily floor, uneven surface clutter, walkways and poor lighting can increase the risk of slip, trips and falls. Maksudnya dekat sini apabila kita nak jalan di warehousing tu ada licin. So bila dah licin warehouse tu, so boleh menyebabkan kita jatuh. So dan juga boleh menyebabkan apabila lampu dalam warehousing tu terlalu terang dan juga boleh merosakkan kita punya mata. So number 2 is forklift accident. Operating forklift in a crowded or poorly organized warehouse can result in collisions, tripping or struck by incident. So maksudnya kat sini forklift, dari segi forklift forklift kita nak angkat barang menggunakan pallet. So dalam satu pallet tu jangan letak banyak barang, jangan letak banyak box, carton dekat situ. Make sure jangan pallet lagi banyak barang daripada truck diorang punya berat. So mestilah truck lagi kena berat daripada diorang punya pallet. So jangan letak barang yang banyak, at least dalam 5 atau 6 kuantiti sahaja dalam satu pallet. So number 3 is pallet racking collapse. Overloading or improper installation of pallet racks can cause collapse, endangering workers and damaging inventory. Ni pun lagi satu. Mostly dekat warehouse diorang akan sumbat mana-mana barang dekat pallet tersebut. Jangan. Sebab apa? Boleh menyebabkan pallet tersebut runtuh, boleh terkena juga workers. So kena asingkan separuh-separuh, ikut diorang punya classification. Contoh kalau makanan, biar dekat bahan makanan. Kalau air, dekat air. Kalau makanan tu banyak, biarlah sediakan 2 pallet ranking. So boleh tak separuh sini, separuh sini. Jangan semua nak tertumpu dekat situ je. So lastly, extreme temperature. Working in an environment with extreme temperature, either too hot or too cool, can lead to heat stress, hypothermia or frostbite.
Maksudnya kat sini, suhu pun memainkan peranan yang penting. Suhu jangan terlalu tinggi, jangan terlalu rendah. Bila contohnya suhu panas, kita akan berpeluh. Jadi kita berpeluh, kita akan asyik nak lap muka kita. So akan boleh jadikan stres lah sebab selalu buat macam tu. Sejuk pun sama. Sejuk akan membuatkan badan kita menggigil. So kalau badan dah menggigil pun, dia akan menyebabkan kita nak buat kerja pun tak tenang. Okay, next for HIRA is HIRA implementation in warehouse operation. So number 1 adalah kita tahu hazard identification dia, pengenalan kepada bahaya. So the first step is to identify all potential hazard in the warehouse, include physical hazards such as slippery floors, moving machinery and falling object, as well as chemical hazard and ergonomic hazard. So kena tahu semua potensi-potensi yang boleh menyebabkan bahaya, sepertilah maksudnya dari segi fizikal ataupun dari segi kenderaan transport ataupun dari segi bahayanya terhadap barang ergonomik. So number 2 is risk assessment. Once the hazard are identified, the next step is to assess the risk associated with each hazard. Maksudnya kena tahu, kita kena nilai risiko antara physical hazard, chemical hazard dengan ergonomic hazard. Kita kena classifykan dia. So last sekali, risk control. Implementing safety procedure, providing personal protective equipment and conducting regular safety training for employer. Maksudnya kena mengawal, kena elakkan daripada berlakunya hazard-hazard tersebut. Contohnya kena adakan training kepada employer untuk mengelakkan berlakunya daripada kecederaan pekerja. Alright, number 6 is recommendation, cadangan. So number 1, mark hazardous zone. Organize your warehouse racks, equipment and flooring with signage. The sign help your employees understand the potential danger and safe areas. Macam yang saya cakap kat sini, kita kena susun dulu rak gudang tersebut. Kena ada tanda-tanda seperti bahayanya licin dekat warehouse untuk mengelakkan berlakunya terjatuh di warehouse. Lepas tu number 2, implement safety technology. Potential danger such as audio and visual technology to prevent accident in blind corner, in section or high traffic area. Maksudnya kat sini kita boleh tengok contoh ada kawasan yang berbahaya. So ada satu audio atau alarm ni mengatakan jangan masuk ke situ sebab situ kawasan yang bahaya. So boleh adakan alarm. So number 3, establish forklift beds. May consider establish dedicated forklift beds. Creating this bed can help warehouse employees stay out of the way of moving forklift and possibly prevent any forklift related accident in the workplace. Maksudnya kat sini kita boleh tengok kat sini kita boleh cipta laluan ni untuk forklift saja masuk. So kalau kita nak masuk, kita dah ada laluan kita, forklift nak masuk pun forklift ada laluan kita. So tak bergabung masuk. So kalau bergabung masuk, takut dia punya tajam yang dekat depan tu boleh terlanggar workers yang lain. So lastly, number 4 is host safety training session. It's especially important to host safety training session in the workplace at a workplace so that all employees are fluent in the warehouse safety procedure. So kat sini adakah sesi latihan keselamatan kepada workers supaya apa? Supaya semua pekerja kat dalam ni fasih dan memahami prosedur-prosedur dalam gudang. Okay, last but not least is conclusion. Warehouse safety is paramount for the well-being of employees and the efficiency of operations. Implementing rigorous safety protocols, providing regular training, maintaining equipment and fostering a culture of safety awareness and are essential component in ensuring a safe warehouse environment. So secara keseluruhannya, warehouse safety sangat penting kepada workers yang kerja warehousing. Sebab apa? Sebab untuk melindungi diri mereka ni daripada tekanannya bahaya ataupun untuk mengelakkan diri mereka daripada terancam daripada keselamatan. So kena ada, setiap organisation kena ada safety protocol untuk diberitahu kepada workers supaya workers ni faham dan ambil pengajaran apa yang telah berlaku. So dalam warehouse safety ni juga adalah untuk memberikan kesedaran kepada masyarakat bahawa pentingnya untuk menjaga diri daripada terkena kecederaan ataupun untuk memastikan
diri mereka sentiasa selamat. Alright, that's all for now. Thank you for listening my presentation and see my presentation. #logistic is the best. Bye.